Abi dah banjir. Depan teh sebab bandar kalau itu kanu. Pasal bayang kilang tayar ku. Kepada tuan-tuan, puan-puan, sekian. Sekarang ini saya berada di Simpang 4 Masjid Terapung. Simpang 4 Masjid Terapung. Laluan terpaksa ditutup untuk menghala ke Bandar Kuala Terengganu, terpaksa ditutup kerana air sudah naik di Kuala Ibai ini, memenuhi jalan yang tidak boleh dilalui oleh kenderaan raingan. Kenderaan wabai pun boleh lalu, tapi kenderaan raingan tak boleh lalu. Dan jalan menghala ke Tok Adik juga kita tidak dibenarkan lalu. Madakan air sudah melempahi jalan. Itu saja laporan terkini daripada lokasi Kuala Ibai, Simpang 4 Masjid Terapung.